강의는 5월에 기각이 뒤끌고 이만 이만 신청하시고 가주 보자고 예쿠 투카마누 노쇼카 투카마누 에쿠 디퍼런스나 there is no difference between 한 10 rupees 1 crore 노쇼카 투카마누 모니부 예쿠 투카마누 투카우 모니부 제노리 키 귀신이시죠 난 오물이 예쁜 토카만 하! 으! 인조이! 포티콘! 미니주리 탁! 헬로 헬로! 코로나 바이러스! 에타 간 모이 보나이시 조아 보스로 달기 이네 코아 아직하리 마네 소베 마네 보라 보나 에리 빌라이 지보노트 하드워크 투 에리 빌라이 아마르 데카 로라 데카 소알리 가바루 소 마네 relationship with my question to this book. Bhal kwa kiba dar ki. Oh, we are best with Azerbaijan, guys, with this lady now, say, let's go back for a day, move on to the Sula, Bama, Bama, Sis, Bunu, Mazalarki. I'm by Sir Nayau, oh, Sula Pujan Gazan, say, do Sula, but I go right, who are Pujan Biri, Yan said, Gubang Sirafra, Selalu sana juga sana ni gugun bahasa sebaik. Karena di sini no baik dia, di sini huano kar dia, di sini huano muzang no dia, di sini huano ingkar sok dia, di sini huano arsis no dia. Puni takibo, pun semali takibo, moyo nak takim. Dia bicara marci. Nama, ek nombor gupuna tu hujan, kyo pulai, hingga pramana kare. एक नंबर क्वेश्चन तो हुई है प्रश्न तो हुई है अपना लोगों को भाल सोकी भाल बिचना नाइ हिंजो प्रमाण करे नंग नहीं हिंजो वो खर्दन बार नंग सार नंग नो एक नंबर ओनु मुझां मुंडुग्रा बिचना को या there is no good bed in your home Ini boleh, nui mati. Ada dua nombor saya ber, ada sisnu gaya. Ber saya ini hingga waktu kerja deng, new show nui nanti sini, ber background kunai, tuan ini nua hanis, ber hanis nua ber aduni juga tahun. Ber aduni juga globalisasi juga macam perut dia kacau nak dia cakap, soal ini lah. RCC lagi guno, Thaisol hubo lagi guno. Nungguna na? Kar-karo ni apunal jenis tu bolai guno. Bilih kong lupa. Biar kisi. Na bisi kucu. Bisi kua naai. Sige aze. Aru cing nambar tu apunal lupa kar naai. Cuwe kar luisi. Apunal lupa naai. Skutiu naai jene wa. Kita sekolah, sekolah, sekolah ceri, mana ini bo, ani bo, ini cycle di bo, ini ya, ah ini juga, tak taruh ni panai sebunyi, biar kamu nalar ya. Oh, makanya kau lagi dengan singa berdo, orang ni suksimu jang baikre, nomu jang lugre, kari baikre, apa yang marala, nongala nengi hijau, aku tu punya karena ini semua pernah kali. Nanu ah, kita nak isi dia macam apa? Kagum dunia, hajar kagum, buah pun serba murkuk dasar. Kagum purai, kagum ni jauh tu, kagum ni gus kalah tu. Kali lagi lagi purai. Kagum siapa guys, mana tu? Aku kan siapa men anak, jitu siapa kalau nak jahil kan? Hei, risetin. Risetin, kamu siapa? Nak biar fashion ni kuni ba? Kuni ba? Nek gas siapa? Hello. Hello. Gas mana kita kau fokus? Hello. Hello. Gulian tu boleh jadi solo macam ni. Hello. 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 Hello.
করোনা ভাইরাস ইমান ভয়ঙ্কর বিমারে ডিজিজে যদি মাত্র দুই বছর থাকিছে আমার ভাল পোয়া রিলেশনশিপ কই বছর থাকিব ব্রেকআপ ব্রেকআপ ব্রেকআপটু হবই হব এইচ আর কি গান শুনে পোয়া ও মানে ব্রেকআপ আসা খাদ যদি টুকিদের করোনা ভাইরাস আনে বছরনেলো থাকেন বা দুই ফেলাইনা বেশি হব থাকে দুই নাগারলাইনা যা থাকেন না আর কি গান Thank you.